What's up? Good? Yeah. Let's go. Okay, one lap and then we start. Okay. Nama saya Muhammad Hasbullah bin Melaka, pemain pasukan Melaka United FC. So far selama sebulan lebih kita dah training bersama dan mostly 50% player baru datang. So far keserasian kita orang semakin baik dan saya boleh nampak pasukan Melaka United FC ni boleh mencapai sesuatu lah pada tahun ni. Kalau sasaran peribadi ya, sasaran peribadi mestilah nakkan ialah satu piala lah. Kalau boleh insya-Allah lah. Kita usaha je lah sama-sama. Itulah. Untuk pasukan Melaka United. Okay. Thank you. Passing, skip and pass. Skip and pass. Skip and pass. Skip and pass. Good, you can go. You can go. You can go. Keep passing, keep passing. Okay, side. Side. Good, and go easy back. Good guys, good guys. Good. Okay, another side. Okay, go. Laju, laju. Come on! You need to change fire. Good. Fire, go. Good, change. Good. Hop. Bravo. Change. Change. Good. Yes. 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 Jump. Change. Jump. Change. Good. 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 Take water, refresh, guys. Come, guys, take water.